Perhimpunan Sepenuh Operasi Black Demokrasi yang dijadualkan berlangsung tengah hari 30 Jun tidak mendapat sambutan di Johor Bahru. Ketua Polis Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Muhammad Fazli Muhammad Zain berkata ia susulan operasi bersepadu yang dijalankan Polis Diraja Malaysia, Majlis Bandaraya Johor Bahru dan Askar Timbalan Setia Negeri Johor sejak 29 Jun. Katanya hampir 400 pegawai dan anggota daripada 3 agensi berkenaan bekerjasama bagi memastikan bandaraya itu bebas dari sebarang unsur provokasi dan kejadian tidak diingini. Perhimpunan Black Demokrasi ini kita telah mengambil tanggungjawab awal, iaitu daripada semalam lagi sebenarnya, akan nak memastikan penugasan kita dapat disusun dengan rapi, okey. Dan pagi ini pun kita bermula seawal mungkin, officially secara rasminya bermula daripada pukul 8 lah. Sehingga benda ni selesai untuk hari ini, insyaAllah kalau selesai. Dan antara kawasan hotspot yang kita kenal pasti di Bandaraya Johor Bahru ni adalah kawasan istana dan juga bangunan KWSP. Beliau kata dalam sidang media di bangunan KWSP.